Assalamualaikum, salam sejahtera bersama aku lagi Effendi Osman Hari ini kita nak walk through interface Coros Pace 2 Aku akan share dengan korang apa yang ada pada jam ni Dan apa features yang ada pada jam ni Jadi jom kita pergi kepada paparan pada jam 2 okay, Pertama sekali untuk unlock Space ni, Space 2 ni Kita kena pusing tombol ni dan okay, keempat utama adalah waktu dan juga kat sini kita tengok ada sunset 7:28 seterusnya kita pergi kepada widget pertama yang ada pada jam ni activity tracker kat sini kalau tengok ni adalah aktiviti aku jalankan hari ni 1 jam 24 minit berapa uh, stair climbing yang aku buat hari ni 8 tingkat kat sini juga ada calorie burn dan juga ada step count berapa banyak step aku jalan hari ni ok widget seterusnya adalah heart rate kat sini jam akan mengesan kita punya heart rate lah yang bagusnya kita boleh tengok pas 6 jam sebelum ni punya heart rate ok memandangkan aku tak pakai jam ni tadi so tak ada baca heart rate lah tapi last aku pakai 9 pagi masa aku run tadi so kat sini dah ada tunjuk lah okay, widget ketiga adalah altimeter bacaan ketinggian dari paras laut kalau ikut betul sekarang aku berada di tingkat 7 So memang betul lah 44 mm Eh 44 meter Sama juga kita boleh tengok past 6 hour punya ketinggian Widget seterusnya adalah Bacaan tekanan atmosfer Bacaan ni uh, pada aku sangat penting Sekiranya korang suka pergi hiking So kita boleh tengok lah Kalau makin tinggi tak silap aku tekanan dia makin rendah tapi untuk yang duduk di darat seperti sekarang ni kita boleh tahu hari nak hujan melalui bacaan HPA ni juga bacaan barometer kalau tengok kat sini memang ada penurunan ini menandakan tekanan di luar agak rendah maksudnya hari nak hujan tapi tak hujan lagi lah kalau tengok sekarang memang gelap sama juga boleh tengok 6 jam sebelum punya Widget seterusnya adalah termometer. Sekiranya kita pakai jam ni, jam, jam akan mengesan temperature badan kita lah. Kalau tak pakai, dia akan ikut temperature room. Sama juga kita boleh tengok past 6 hour punya bacaan. Widget terakhir adalah solar punya informasi. Contohnya sunset dan sunrise pukul berapa. Okey, seterusnya yang dinanti-nantikan kita pergi kepada mod pilihan aktiviti yang ada pada jam koros space 2 ni just tekan ok kita pergi pada awal lah mula kita ada run kita ada indoor run kita ada track run kita ada bike indoor bike pool swim open water rowing indoor rowing flat water triathlon triathlon ni paling power aku rasa sebab jam yang berharga RM899 ada mode triathlon strength kita ada gym cardio, kita ada GPS cardio. Training training ni untuk kita buat macam contoh korang setting uh, interval running atau nak buat speed work, korang kena setting dekat smartphone dan korang sync kepada jam. Paparan tu akan ada dekat bahagian training ni. Selain tu juga, Coros baru-baru ni ada juga tambah fungsi terbaru iaitu training plan di mana korang boleh pilih training plan yang korang nak. Bila korang subscribe training plan tu pada smartphone, dia akan sync kepada jam. Jadi training plan dia boleh tengok kat sini. Sekarang ni aku tak loop apa-apa. So dia kosong lah. Okay, seterusnya adalah AI trainer. Ini bukan uh, mode activity. Tapi ini adalah uh, di, lokasi di mana semua aktiviti dikumpulkan. Kalau tengok kat paparan utama dia adalah stamina kita. Contoh uh, macam tadi aku dah lari. So stamina aku dah turun 54% lah. So, paparan kedua dia adalah aktiviti yang aku lakukan hari ni. Okey, pagi tadi aku run 10 km. So dia tunjuklah kat sini. So untuk tengok activity, history activity kita boleh pergi pada AI. AI ke AL trainer aku tak pasti. Tengok sini. Korang rasa AL ke AI? Ah, aku pun tak tahu. Okey, seterusnya kita pergi kepada sistem. Okey, pergi pada yang awal dulu. Kita boleh buat do not disturb dekat sini. Maksudnya bila do not disturb jangan takkan terima langsung notifikasi. Workout interface ini hanyalah paparan basic lah, macam contoh nak tukar color kepada hitam untuk tukar data file tak boleh dibuat pada jam, kena melalui aplikasi Coros pada smartphone auto scroll, message alert untuk pair dengan phone pun kita boleh pergi pada sistem pair phone okay, sensor ini untuk calibrate dan juga tetapan sensor. Contoh kalau kat sini heart rate monitor kita nak baca secara selama 10 minit baru sekali baca ha, kita ubah kat sini lah kalau nak buat real time maksudnya real time ni tak silap aku by demand katalah kau tekan kau nak tengok dia akan baca terus kalau tak dia akan baca setiap 10 minit sekali so sepanjang workout untuk on HR memang kita on tu kita ada tetapan untuk barometer kita ada juga calibration untuk elevation kita boleh guna GPS atau anti-elevation calibrate kompas juga boleh buat di sini tapi korang kena buat lah macam ni dia lebih tahu cara dia so aku tak nak calibrate buat masa sekarang selain tu juga ada accessories kalau nak letak atau nak tambah sensor-sensor tambahan boleh pergi kat sini boleh tambah untuk pengetahuan korang Coros menyokong kedua-dua teknologi iaitu N Plus dan juga Bluetooth katalah kalau nak beli HRM kita boleh beli HRM yang N Plus atau Bluetooth tapi seeloknya pada pendapat aku belilah yang menyokong kedua-dua teknologi iaitu N Plus dan juga Bluetooth bila dah add kita boleh tengok kat sini so aku tak add apa-apa lagi more setting ada uh, vibration tone auto lock metric data gps GPS ni kita boleh setting, kita nak pilih gunakan GPS yang mana satu tapi untuk Malaysia aku rasa seeloknya pakai yang default ni adalah GLONASS BEDU ni adalah China punya lagi satu QZSS ni tak silap aku Jepun punya Uh, benda ni depends dekat tempat korang nak lari. Sejak lagi aku kata akan tunjuk macam mana kita nak tahu uh, macam mana satellite signal dekat area kita nak lari tu. Okay, ni tak ada apa-apa dah. Device info. Okay, seterusnya kita pergi pada paparan semasa aktiviti. Okay, tengok kita ambil satu contoh run ni. Eh. Okay, untuk run biasa ya. Dia akan tunggu GPS untuk log dulu dan juga HR kena ready. Macam contoh sekarang aku tak pakai jam dan aku dalam rumah. Tak payah tunggulah kita skip saja. Tapi bila nak start dia akan tanya. Seeloknya kalau sebelum start tu pastikan GPS dah siap log HR dah ada reading baru start. Kita skip. Okey. Ni adalah paparan semasa aktiviti. Selain tu juga ada, di informasi tadi. Kalau tengok ada tulis week GPS signal. Okey kat sini ada bacaan heart rate. Ada lap. Ada total time distance satu kelemahan yang aku tak suka, dia suka lock screen, aduh ok, ni papanan utama kedua ni power juga ada, ni yang baru stamina juga, kita ada juga anaerobic, ada aerobic reading dan anaerobic reading maksudnya, aerobic dan anaerobic ni biasa kalau korang lari dalam certain certain zone tu dia akan beritahulah korang dah utilize kat mana Selain itu juga ada paparan elevation dan elevation gain, elevation loss. Tapi masalah dia tak boleh nak ubah semasa aktiviti. Kalau nak ubah data field ni kena buat melalui smartphone. Tak boleh nak ubah in real time. Macam ni memang tak boleh nak ubah. So bila dah start lari aa, memang tak boleh lah nak ubah data ni. Ok tu untuk paparan aktiviti bila dah finish. Kita just tekan finish lama-lama. Ok dah akan save. Okey, itu untuk beberapa aktiviti. Seterusnya aku nak tunjuk widget-widget yang aku rasa sangat menarik pada Coros Okey, macam mana kita nak access widget tu? Tekan butang kedua ni. Tekan lama-lama. Okey, kita ada Metron. Metron ni adalah uh, step counter, bukan step counter. Dia macam beeping yang untuk orang yang training contoh training cadence cadence base yang mana kalau korang nak buat training cadence 180 step per minit ah ha, kita boleh ubah kat sini semakin tinggi semakin laju lah beeping tu itu untuk yang biasa training cadence orang akan pakai benda ni lah untuk kalau tengok kat sini pun jam pun vibrate so kalau ikut ni korang kena ikut tempo beat ni lah untuk kira step ok kita skip saja. ok satu mode yang aku rasa agak menarik untuk korang cuba adalah Ultra Max mode di mana Ultra Max mode ni adalah satu mode di mana jam akan mematikan uh, GPS untuk berapa second dan dia akan menggunakan motion sensor yang ada pada jam Coros ni. Di sini ok, dalam masa 120 saat, 30 saat data GPS dan 90 saat adalah bacaan data daripada motion sensor. Maksud dekat sini jam akan kurang menggunakan GPS untuk memanjangkan battery life jam Coros ini. semasa aktiviti korang juga boleh access benda ni. Contoh kita ambil satu run. Okey, katalah bateri nak habis kan. Kita tekan lama-lama butang kedua ni, korang boleh turn on ultramax, So, bateri akan lebih lama. Tapi dia akan mempengaruhi sedikitlah tetap uh, ketepatan bacaan GPS, sebab hanya 30 saat digunakan untuk menulis uh, untuk merekod GPS dan 90 saat selebihnya akan menggunakan motion sensor yang ada dalam jangkaros tak silap aku motion sensor dia adalah accelerometer lah maksudnya contoh GPS tulis dekat sini in between ni akan ada kosong sepanjang yang kosong tak ada bacaan data GPS tu uh, GPS akan mem data line tu akan diplotkan menggunakan accelerometer dalam jam ok kita stop dulu game okay, mod seterusnya atau widget seterusnya aku nak tunjukkan adalah battery usage. Kalau tengok kat sini sangat detail. Kita boleh tengok remaining power Cuk. estimation daily use left. Ini okay, berapa jam GPS boleh digunakan dengan keadaan bateri yang sekarang. Bila masa terakhir kita charge. Kat sini ada tunjuk juga berapa banyak kita dah guna bateri untuk GPS punya aktiviti ada juga graf yang menunjukkan uh, percentage macam mana penggunaan bateri kita lagi satu widget yang aku nak tunjuk kat korang adalah widget yang aku rasa sangat bagus diperkenalkan dan hanya ada pada jam tangan koros iaitu satellite information satellite signal okay, kalau tengok kat sini Q bermaksud QZ and QZSS. Uh, ini adalah uh, satelit daripada Jepun. G bermaksud GPS satelit daripada USA. GL adalah GLONASS satelit daripada Rusia. Dan ada juga B untuk Beidou uh, satelit daripada China. kat sini kita boleh tengok berapa banyak satelit yang available untuk kita gunakan semasa melakukan aktiviti maksudnya dekat sini kita boleh tahulah aa, uh, kawasan yang kita nak pakai tu apa satelit yang ada so dekat sini contoh kalau korang masuk hutan korang boleh pilih satelit yang banyak dalam jam dalam view jam ni jadi kat situ mungkin lah bacaan satelit kita bacaan GPS kita akan lebih baik lah selain tu juga ada juga informasi mengenai berapa banyak satelit yang in view dan berapa banyak juga satelit yang good connection GPS altitude juga kita boleh tengok tapi yang paling penting signal to noise ratio kita boleh tahu kualiti satelit yang ada di sekitar kita ada juga stopwatch ada juga timer ada juga alam wash face boleh diubah di sini kita boleh on night mode di sini juga boleh akses kepada sistem dan juga widget terakhir iaitu kompas kita boleh gunakan untuk contoh semasa lari katalah korang nak berhenti semayang kan nak cari kiblat macam tadi aku cakap boleh tekan butang ni lama-lama untuk akses kepada menu yang tadi ni broadcast heart rate ni adalah skrin yang kita nak broadcast heart rate tu kepada device yang lain ok aku rasa itu saja untuk video kali ni aku harap video ni dapat membantu korang sebelum membeli jam ni sebab kita maklum yang dalam masa PKP ni mungkin tak ada peluang nak pergi kedai nak tengok kan. Jadi aku harap video ni close up macam ni korang boleh tengok lah apa yang ada pada Coros Space 2 ni. Tapi seperti aku cakap tadi korang kena aware benda ni tak ada brake navigation iaitu navigasi di mana jam ni tidak boleh kita nak load GPS dalam GPS file dalam jam ni. Jadi untuk gunakan fungsi navigation memang tak ada pada jam ni korang kena beli sekurang-kurangnya Coros Apex baru ada fungsi breadcrumb navigation selain tu juga tak ada trail running punya mod tak ada hiking punya mod jam ni memang dibina atau dihasilkan untuk aktiviti run semata-mata so korang video ni manfaat untuk korang kalau belum subscribe, jemput subscribe. Aku banyak share mengenai jam, sukan dan juga aktiviti-aktiviti running dan gadget-gadget running. Terima kasih kerana menonton sampai sini. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.